Okay, hai. Selamat datang ke uh, sesi live. <laughs> live Matrix Academy. Minggu ini kita membincangkan mengenai what's next? Chemistry atau researcher. Uh, kita memang kali ini kita uh, kita pop up di isu mengenai researcher atau scientist. Uh, okay. uh, ini uh, <laughs> saya excited hari ini because uh, our panel is uh, one of my best friends since the uh, secondary uh, secondary stu school student okay. Uh, mungkin kita boleh jemput terus panel kita uh, itu dia panel kita uh, Doktor Suri uh, nampak muda tak so, doktor uh, doktor doktor okey so uh, siapa yang tengah tengok live ni okey kita kita masih lagi menunggu rakan-rakan anda untuk join kita punya session live uh, minggu ni so siapa yang live boleh eh, siapa yang sekarang mungkin boleh share uh, mungkin boleh share say hi uh, sebelum kita mula um kalau dia dah tonton sekarang mungkin boleh komen dulu jelas atau tak suara kami uh, sebab kita kita akan go boleh in to the topic ah <laughs> eh, boleh dengar ke tak so kita akan terus Warrahman go in the topic boleh ah? <laughs> mama boleh dengar ah ha, dengan dengan jelas-jelas a uh, doktor suri hari ni kita kena uh, a kena panggil dia doktor suri boleh je panggil sebab, sebab kita kau baik daripada zaman sekolah ha jadi daripada uh, platform ni dia kenalah panggil doktor kan doktor suri ha. Okay okey okey uh, so semua boleh em um, Share, co share kita punya Session hari ini, kita akan Bincangkan mengenai researcher Ataupun specifically on chemist uh, Kimia, mungkin ada Adik-adik yang berminat dalam bidang Kimia ataupun um, Tak kisahlah bidang biologi ke Sebab dia lebih kurang juga Bidang sains, uh, mungkin ada yang Tanggapan-tanggapan uh, kata Ada lagi ke market untuk budak sains ni uh, Ada, ada, jangan risau Ada Okay, so uh, bagi mereka yang baru menonton mungkin boleh komen jelas atau tak uh, suara kami. Kita masih menunggu lagi ramai-ramai masuk before kita teruskan kepada topik. Uh, Dr. Suri sehat? Sehat. <laughs> kita tunggu ni Dr. Suri sehat ke? <laughs> sehat. Ramai sehat? Uh, sehat Alhamdulillah. <laughs> Dia eh uh, daripada tempat kerja rushing uh, terus terus datang untuk into in, apa sesi ni uh, kita sangat berbesar hatilah because dia dapat luangkan masa yang sangat packed yang sangat busy tu. <laughs> okay kita masih lagi menunggu ramai-ramai. Mungkin kalau ada yang uh, kenal uh, Dr. Suri mungkin boleh komen ke Say hi pada Dr. Suri mungkin kata eh ni macam senior aku dulu ha boleh komen boleh komen kat bawah Okay So kita, uh, kita menunggu sekejap lagi masa okay, Kita tag dulu Dr. Suri dekat FB Okay. Topik kita hari ini adalah uh, macam saya cakap tadi, topik kita adalah mengenai uh, researcher dan Chemist Sekarang uh, kita ada tanggapan-tanggapan lah macam saya cakap tadi ada tanggapan-tanggapan kata uh, lambakan graduan sains sebab lambakan graduan sains ni uh, tak ke mana uh, tak tahu nak ke mana end up dia buat kerja-kerja lain yang luar di bidang sains. So rugilah kepakaran dia especially untuk mereka daripada biotek, daripada kos kimia, kos biologi. Uh, so banyak banyak lambakan-lambakan graduan ni. So sebenarnya um, kita akan berbincanglah sedikit berdasarkan pengalaman Dr. Suri sendiri selaku mereka yang Uh, memang kerja terus dalam bidang tu uh, dia memang bidang sains daripada awal sampai sekarang okey ha. uh, so kita tanpa buang masa mungkin kita boleh panggil uh, kita boleh bagi peluang untuk Dr. Suri perkenalkan diri. Silakan. Okay, saya, saya... kelas Nek Rahma. <laughs> okay, um, saya uh, bersekolah di uh, MRSM Terendak. So sama macam ramahlah. So daripada Form 1 sampai Form 5. So selepas habis SPM, so saya ambil satu program which kita panggil UTM Express Mara. So dia link daripada MRSM ke UTM. So dia macam foundation, dia sama juga macam matrix tapi dia macam cut it short lah, like 5 months macam tu. Uh, kalau macam matrix ni maybe one year and two years kan. Benda yang sama kita belajar tapi dia quite compact like five, six months untuk satu course tu. Uh, tapi dia very specific lah macam matrix ni dia umum. So kita belajar semua and then lepas uh, end of the course kita boleh pilih course apa yang kita nak. Tapi kalau macam untuk uh, yang saya ambil ni dia memang dah specific science or engineering. So waktu tu memang saya dari awal memang minat chemistry so saya go for chemistry lah and kita ada dua pilihan waktu tu kimia pure or kimia industri so saya lebih prefer uh, kimia industri so, saya so I go for kimia industri kimia pure lebih kepada academician something like that so sampai sekarang pun saya bekerja di industri so which memang saya fully utilize saya like, punya degree tu And then saya sambung belajar uh, daripada degree, saya straight to PHD. Uh, ada satu uh, program kita panggil fast track program uh, untuk first class student to jump to straight uh, PHD. Uh, uh, in specific uh, punya course yang kita nak study lah macam saya, saya ambil natural products chemistry. So uh, straight daripada situ and saya terus dapat kerja di Sanyo Chemical uh, bidang yang sama, natural products juga, organic chemistry and then right now after 3 tahun kerja di Sanyo so saya dapat offer bekerja di Top Glove so dalam Top Glove is almost 2 years in Top Glove right now so So that's it for my past So, Rama? Okay. <laughs> Terima kasih, Dr. Suri. Dia, um, kalau kami dulu, zaman-zaman dulu macam, saya so ni kawan, kawan sendiri kan, zaman-zaman dulu macam tak sangka lah dia ni excellent student sebenarnya. <laughs> okay. Uh, sebab apa? Saya so, uh, <laughs> ada So, dia ambil peluang waktu degree tu dia belajar betul-betul. So dia dapat, dia great opportunity untuk sambung terus uh, Di bidang uh, kimia, direct terus, uh, dapat sampai PhD Okay Uh, kenapa? Sebab mungkin saya mungkin ah tapi dia bukan metrik. Eh tak apa sebenarnya metrik macam Dr. Suri cakap tadi metrik dengan saya ni dia punya uh, tempo dia lebih kurang sama. Cuma beza dia metrik dia lebih umum. Maksudnya uh, dia tak spesifik lagi. Uh, jadi masih banyak lagi peluang untuk kita pergi mana-mana bidang. Uh, tapi kalau asas Ni dia dah spesifik. Macam contoh Dr. Suri dia memang dah spesifik bidang kimia. Uh, ah, okay. So itu je beza dia. Lain dari sudut dia punya um, yelah tambah lagi kalau dah spesifik tu of course lah asasi tu dia memang dah dah uh, belajar sepatutnya lah okay so tak ada masalah pun. Nah ha, jadi uh, kepada adik-adik metric pun si boleh S dengar kita punya sesi live hari ni. So mungkin boleh dapat pengajaran ataupun uh, nak tanya soalan-soalan kepada Dr. Suri. Nampak <laughs> ha, macam muda kan ha. tak ada masalah. <laughs> nah, ha, nah, dah, dah. Tak semestinya macam kita ambil fast track macam saya uh, ada rezeki untuk fast track. Tak semestinya kalau tak buat fast track ni macam tak boleh lah ni sebab kalau go for master actually Uh, one by one pun lebih bagus sebenarnya sebab dia macam more exposure sebenarnya so mm -hmm. degree tu boleh uh, apa kak, PhD tu boleh courage shot lah sebab kita dah master macam saya frankly uh, speaking lah daripada degree tiba-tiba buat PhD so saya start buat PhD umur 21 tahun so saya macam um, tak berapa bijak <laughs> untuk menguruskan uh, masa and then macam mana nak buat research kita tiba-tiba jump into research kan so ada masalah sikit lah kat situ awal-awal so saya rasa it's good lah kalau kita ambil master dulu and then lepas tu kita buat PhD Uh, okay, uh, tu dia so jangan rasa down pula macam uh, dah terus doktor suri terus dah dapat degree, eh, dapat PhD ah kenapa kita jemput Dr. Suri sebab uh, topik kita macam saya cakap tadi topik kita buat next. Uh, apa lepas ni? Lepas SPM nak ke mana? Uh, so salah satunya kita ambil bidang uh, kimia. Kita ambil bidang uh, sebagai seorang researcher, sebagai seorang saintis. Uh, mungkin dulu waktu zaman sekolah kita selalu Uh, kalau tulis cerita-cerita tu selalu kita tuliskan Nak jadi saintis uh, Tapi tak tahu saintis tu apa sebenarnya uh, Okay mungkin uh, Walaupun data... dah cek Okay, <laughs> Kejap kata nak jadi saintis lah Kejap nak ah. jadi apa Chemist uh, lah Kita nampak macam yang canggih-canggih uh, Itulah kita nak jadi <laughs> Mungkin uh, Dr Suri boleh share sikit um, apa sebenarnya bidang tugas uh, sebagai seorang researcher atau sebagai seorang scientist especially uh, bidang tugas doktor sendiri dekat top glove tu. Kalau kalau specifically dekat top glove memang tahulah Kekilas sarung tangan kan so so uh, dia chemist in researcher dia mungkin dua benda yang Uh, mungkin saya cakap berbeza. Contohlah kan, okay chemist, ada setengah chemist dia akan buat satu uh, routine job, Mis uh, which is dia boleh buat satu uh, test, tapi dia buat routine job ke apa ke yang macam kena test benda yang sama, uh, berulang kali benda yang sama lah itu routine job macam contohlah kalau QA ke apa ke dia akan uh, mostly akan buat routine job lah. Uh, tapi kalau macam contohlah kita in R&D, so dia lebih macam lebih mencabar sedikit sebab kita kena perlukan critical thinking untuk think what's next, what's next eh lepas ni kita nak buat macam mana kita ada satu satu problem and we have to solve it so it's not to say that ah uh, kalau kita buat routine sample kita boleh solve it contohlah kalau ada satu sample yang macam suddenly ada problem nak uh, nak test that is the problem solving ah uh, yang kita perlu apply dekat situ tapi a uh, dia ada beza R&D and contoh normal ah uh, chemist yang ah uh, kira chemist job so either you want to be in R&D or you want to be in chemistry line so macam ada yang betul-betul jadi chemist lah. dia ada sikit saya pun macam mana, susah sikit nak explain benda ni so tapi there's a different between that lah macam saya saya dalam memang R&D line So dalam bidang tugas saya uh, kita perlu pastikan quality glove tu uh, mencapai standard-standard yang kita nak lah. And then kita kena fikir untuk buat a new produk. Uh, contoh hmm. kalau and then kalau kita ada shortage of raw material. Let's say we have this kind of problem kita ada shortage of raw material. So we have to overcome lah benda ni macam kena fikir macam mana nak uh, ada alternatif lain tak untuk buat uh, short, nak cover balik shortage of this. Uh, so sentiasa kena buat research, research and research. Dia sama macam uh, uh, bidang tugas saya ni uh, sama macam penyelidik yang lain lah tapi just saya punya bidang ni dia Uh, dia go specific tu sarung tangan. Macam dulu saya kerja di bahagian pharmaceutical. Uh -huh. So kita buat drugs. Okay. so kali ni kita buat ah uh. so actually dia two two types of chemistry yang berbeza. Contoh waktu dulu saya pharmaceutical chemistry. So saya go for organic chemistry and natural products chemistry. Tapi kalau sekarang saya in kira, boleh cakap polymer chemistry lah sebab kita mm. go for something yang molecular lebih besar macam which is glove rubber kan so DNA lah. Uh -huh. so dia different types of kalau tanya mencabar tak daripada uh, daripada satu industri ke industri lain itu actually sangat mencabar tapi memang kita kena sentiasa train diri kita untuk like to be in the pace lah uh, macam kena catch up mm. cepat Okay, haa. dia ah, okay. Uh, memang nampaklah muka educated tu kan, <laughs> dia bila ber berbicara mengenai bidang kimia ni, ha, kalau macam siapa yang belajar kimia tu terus terbaik, <laughs> dia terus terbayang-bayang okay. polimer-polimer kan, dia terus terbayang molekul-molekul <laughs> semua, <laughs> okay. Okay. so dia dia berbeza bidang lah. Jengat kemis ni itu je. Ingat kimia ni main dengan ha. uh, alkohol je. Bukan kimia ni main dengan uh, apa tu namanya etil. <laughs> Tahu sikit. Itu kalau macam kita okay, dekat, dekat dia banyak uh, peluang, peluang pekerjaan yang kita tengok tu. Dia. Okay relax sikit. Okay, teruskan. Okay, uh, contoh kalau macam kita tengok yang macam peluang pekerjaan, contohlah dekat mana-mana job punya ni kan. Mm -hmm. So, dia ada QA, dia ada QC, dia macam all chemist. QA chemist, QC chemist and then dia ada R&D chemist. Uh. So, tu semua jenis-jenis chemist tau. Uh, so, mm -hmm. ada yang kalau QA, dia memastikan uh, dia punya quality dia memang ada specific dia ada SOP dia semem mesti kalau QC QA memang dia tak ada SOP yang kita kena ikut hmm. tapi kalau R&D ni dia more tu contoh kita yang buat develop the things so ah, I think lagi lagi susahlah R&D ni sebenarnya kan boleh cakap macam tulah sebenarnya <laughs> okay so siapa yang tengah tonton live sekarang Mungkin uh, boleh komen uh, Tak kisah apa komen nak, nak tanya soalan ke Macam saya berminat sebenarnya Nak bidang uh, kimia ni Ataupun saya nak menceburi bidang ni uh, Apa boleh nasihat nasihat Okay boleh komen Okay boleh komen nak tanya apa-apa uh, mengenai kimia ataupun uh, mungkin nak tanya mengenai uh, belajar waktu belajar dulu macam mana daripada degree terus ke PhD uh, boleh juga kita buka peluang untuk Dr. Suri nak tanya nak nak jawab soalan-soalan tu. <laughs> okey. So um, nak tanya apa yang menyebabkan okey macam tadi okey um, Mungkin sebab doktor tadi cakap Daripada degree dah dapat offer Untuk terus ke PhD dan uh, Terus further dalam bidang tu So apa sebenarnya Motivasi ataupun pendorong utama Yang menyebabkan doktor Pilih bidang kimia sebab kita tahu bidang kimia ni bukannya senang. kita nak hafal yang CH, CH, -O, o, O tu pun dah, dah pening. kan pula nak pergi reka pula polimer mana nak cantum jadi rubber yang terbaik lah Pak. So apa yang menyebabkan doktor nak juga masuk bidang kimia ni? Silakan. Susah nak jawab soalan ni. <laughs> Sebab saya memang suka chemistry dari sekolah. So saya rasa itu subjek yang saya kira senang sekolah daripada sekolah macam ramah dia mungkin biologi lah bagus so eh uh, dia dia, dia lain bidang dia tu <laughs> ha so memang nampak minat daripada dulu so saya memang suka test-test benda ni macam uh, contoh macam kita ada dalam a part of chemistry yang kita belajar dulu time dalam uh, time form 5 yang pasal garam tu kan yang ni campur ni jadi apa, ni campur ni jadi apa. So saya je suka tau sebenarnya campur-campur ni macam and saya pun anyway in a apa kira personally saya suka baking. So saya rasa macam sama je sebenarnya betul tak? Kita buat campur-campur and then jadi, ah macam tu. So so saya rasa so, saya memang minat lah chemistry. Takde alasan yang sangat legit untuk dia sebab saya memang minat. So macam orang, so, orang tu minat melukis so they go for architecture ke apa ke sebab dia memang suka lukis. So saya, macam saya, saya suka chemistry And then uh, bila Saya further study apa semua Kita kena pilih lah bidang mana yang Lebih kita minat kalau uh -huh. Kalau tanya saya, saya memang suka natural products chemistry lah macam like Jamu-jamu ke apa ke saya <laughs> like impressed wow. macam Patut nampak, awek <laughs> muda kita, kita tak jual jamu eh <laughs> <laughs> Tapi <laughs> macam kita macam nampak awak muda tu. Ah <laughs> uh, jangan bagi tu umur eh. Baik <laughs> <laughs> contoh macam saya punya uh, PhD in natural products chemistry. Awak takkan pernah imagine pun yang macam dekat dalam pokok tu sebenarnya there's a lot of compounds yang macam kita tak tahu and then yang dis compound boleh buat. Tiba-tiba dia ada antibacterial lah, tiba-tiba dia ada hmm. antioxidant lah. So macam ah uh, jadi orang muslim kita rasa macam wow. Kira macam subhanallah lah. Wow, banyak benda eh sebenarnya yang kita tahu tak tahu sebenarnya yang Tuhan cipta ni. So wow. That's why should... wow. kita sibuk ustazah. Ah um, macam lah Yang kita nak lagi go further, go further sampai sekarang. Mm. Uh. Okay, saya, saya tertarik dengan poin Dr. Suri tadi sebab so dia kata memang minat ah memang minat dia daripada zaman sekolah memang nak aa, bidang kimia. Okay, ini poin yang sangat penting bagi adik-adik bagi yang nak join tak kisahlah siapa yang tonton live ni tak kisahlah aa, nak, nak further bidang apa-apa pun yang penting ada minat. ah ada minat tu yang paling penting sebab bila ada minat whatever bidang kita nak pergi pun aa, kita insyaAllah boleh, boleh score sebab tu kalau macam uh, dekat sekolah sekarang kaunselor-kaunselor uh, ada buat kecenderungan minat kejaya ada buat inventory kecenderungan minat kejaya so daripada inventory tu kita That tahu kita punya important kan yes yeah, sebab daripada uh. Uh, apa kecenderungan minat kejaya tu kita tahu kita ni prefer ke mana mungkin kita minat tapi sebenarnya uh, kita minat tu sebab pengaruh kawan, -kawan. Uh, tapi deep down kita tak minat pun sebenarnya uh, sebab ingat dulu uh, kami dulu waktu zaman sekolah semuanya nak ambil farmasis padahal uh, seorang yeah. pun tak jadi farmasis seorang pun tak really jadi eh. Azza ya, seorang je <laughs> ha. dapat dapatlah uh, seorang je dapat farmasis itu pun ha. dia dah tak kerja jadi farmasis dah sekarang dia <laughs> <laughs> Okay so kita dulu ada tendensi untuk pengikut uh, untuk ikut kawan-kawan uh, uh, jadi sebab tu pentingnya adik-adik mana yang tengah tengok ni Mungkin uh, baru nak fikir-fikir nak bidang apa uh, Pergi jumpa kaunselor uh, Buat inventory kejaya supaya dapat tahu kecenderungan minat apa Okay? Apa nama test yang kita kena buat tu yang ada Investigation scientific, entrepreneurship Err... ah Haa dia Itu nama sangat penting tau sebab yeah. Benda tu macam saya buat tak pernah tukar Memang ISA <laughs> wow. ISA, yeah. ISE lah. Either entrepreneurship or art, art lah. Last. Memang memang investigation scientific tu memang first. So tak salah pilih bidang lah. Alhamdulillah lah tak salah pilih <laughs> bidang. memang betul lah. Uh, memang nampak lah memang kimia tu uh, ni kan sesuai dengan dia. Okay. Okay kita uh, sebenarnya kita tunggu komen kalau ada yang nak share pengalaman ataupun ada yang dekat sini yang tengah tengok live ni uh, mungkin kenal uh, Dr. Suri mungkin boleh say hi uh, komen kasih say hi Dr. Suri kata saya pun dulu satu sekolah <laughs> mungkin uh, mungkin boleh say hi lah dengan uh, Dr. Suri okay. kalau ada apa-apa soalan untuk ditanya pada Dr. Suri ataupun Uh, mungkin nak share pengalaman, uh, mungkin korang pun salah seorang yang uh, dalam bidang sains atau dalam bidang kimia uh, Mungkin boleh share pengalaman juga untuk uh, malam ni Untuk kita bagi maklumat yang lebih kepada uh, adik-adik Ataupun mereka yang sedang belajar tak kisah dalam bidang sains Ataupun yang bakal masuk, uh, yang tengok di matrik pun Uh, jangan fikirlah uh, lambat lagi entah uh, tak. korang kat matric pun dah kena tahu dah nak kerja apa Supaya kita boleh set in mind apa benda kita nak jadi Dan uh, macam Dr. Suri dia perform waktu degree So dia boleh dapat fast track terus buat PhD ha, <laughs> Macam tu Okay uh, So sebagai macam tadi Dr. Suri dah explain uh, Daripada sebelum ni bidang Uh, natural product, natural product tukar kepada polimer, uh, itu antara cabaran dia. Mungkin boleh explain lagi apa antara cabaran terbesar yang Dr. Suri pernah hadapi sepanjang bekerja sebagai researcher. Silakan. Um saya rasa waktu first job saya lah itu sangat sangat mencabar. Ah uh, yes. yang bagusnya saya dapat kerja sebelum saya habis PhD. Sebab saya guna alat-alat yang dia perlukan tau. Macam contohlah, uh, bila kita sambung master PhD, so kita ada diberi peluang untuk uh, guna instrument instrumen macam HPLC ke GC, uh, NMR apa semua. So, benda-benda uh, yang kira technical skill tu yang kita ada, walaupun saya tak Uh, habis PHD macam sertifikat tu kita ada lagi tapi dia memang dah ambil saya kerja sebab saya pernah run like almost all of the instrument there so that's why saya dapat kerja tu so uh, yang jadi cabaran untuk saya kerja dekat situ sebab dia buat drugs so uh, saya punya PHD is in natural products chemistry so saya just isolate je daripada um, pokok daripada extract tu saya isolate compound-compound tu macam yang kira daripada non pola tu pola compound saya isolate. So itu saya punya basically my PhD project. Tapi untuk saya punya uh, kerjaya saya yang pertama, saya kena do some of synthesis tau. So which is sangat mencabar sebab so saya kena fikir memang kita ada belajar sebenarnya organik yang uh, yang mana attack mana yang ni untuk buat uh, apa chemical ya yeah, mekanisme tu, organic chemistry yang belajar mekanisme semua so itu sangat-sangat mencabar bagi saya lah untuk untuk fahamkan mekanisme lepas ni jadi apa A tambah B not completely jadi C, mungkin ada side product lain sebab apa sebab ada faktor-faktor yang lain macam uh, yang ni lebih prefer this, contoh like, this reaction prefer to this uh, type of product, this reaction uh, So dia akan sentiasa ada kemungkinan dekat situ. So itu adalah satu benda yang mencabar. So tapi Alhamdulillah senior-senior uh, saya dekat uh, tempat kerja lama saya memang which is very educated, highly educated people lah. So saya pun tak sangka yang saya dapat uh, klik yang semua postdoc, doctorate and boleh yes, ajar so, saya lah. Untuk, dalam <laughs> ha, semua. So hmm. memang belajar banyak tentu tu. Itu memang hmm. saya rasa tu pengalaman. Okay. Yang, itu pengalaman Itulah. yang saya saya rasa it's good lah for me. Hmm, betul. Dia um, bestnya um, dia mungkin sekarang ni mungkin ada tanggapan-tanggapan bila melompat company tu sebenarnya tak bukannya kita lompat company susuk hati sebenarnya benda tu pun um, bagi pengalaman kat kita uh, so banyak pengalaman-pengalaman baru kita dapat. Okay. so siapa yang tengah tonton live ni uh, mungkin ada uh, adik beradik saudara-mara yang yang bakal uh, habis SPM ataupun baru nak nak sambung belajar ke mungkin boleh tag-tag untuk kita uh, dengar perkongsian mengenai uh, researcher <laughs> specifically pada researcher especially pada chemist uh, bidang chemist So bidang-bidang lain pun dia lebih kurang sama juga Dia punya pass dia lepas uh, Asasi atau matrik terus ke Degree, uh, lepas tu um, Boleh je nak sambung kerja Terus dan ada juga peluang untuk Sambung PhD Okay, Encik uh, Puan Nurul Jamilah uh, Dia dah tag dah kat situ <laughs> Okay, so boleh tag-tag Kawan-kawan, uh, mungkin ada yang uh, Nak tanya apa-apa soalan Kepada Dr. Suri, sementara uh, Kita Nak dalam sesi ni Uh, mungkin ada nak tanya mengenai bidang spesifik kepada bidang polimer ataupun uh, uh, apa beza-beza kimia-kimia ni lah. Bolehlah <tanya>, tanya kepada dia sekarang. Okay. So macam tadi Dr. Suri bagi tahu mengenai um, bidang bidang tu spesifik pada bidang polimer. Okay. Mungkin boleh cerita mengenai um, dekat sekarang ni sebab kita dapat uh, tanggapan yang kata uh, student-student sains ni banyak yang dah tak ada kerja ataupun dah tak banyak position yang merujuk kepada kimia atau researcher ni. Sebenarnya betul ke tak? Benda tu berlaku ke tak dalam industri? Masih lagi uh, banyak kerja kosong ataupun memang dah tepu dah? Dah tak ada kerja dah untuk pelajar-pelajar uh, daripada bidang sains ni? Especially di company Encik Puan sendiri, daripada company doktor sendiri. Mungkin Mesti boleh saya tak share boleh pengalaman Company saya sekarang sebab company <laughs> saya sekarang memang very hiring so much. <laughs> tak. Ha, ha, tak. Tak. Maksudnya memang oh, ada I... position lah. Still ada ha. position sebenarnya. Ha, mungkin boleh share. Peluang-peluang uh, pekerjaan dalam bidang sains ni Mungkin boleh sentuh sikit lah berdasarkan pengalaman Silakan uh, Saya tak menafikan lah Yang memang sebab kita dah go Too deep tau Kita dah specific chemistry So kalau macam Takkan kita nak buat kerja yang Kira over the surface Sebab kita memang dah belajar Part yang ke uh, Go deep on that kan So memang ada sikit susahlah nak cari kerja tu Tapi uhum. itu bukanlah satu benda yang macam Don't uh, down so much lah with that sebab Tak pernah pula saya tengok dekat uh, tempat cari kerja tu macam tak ada langsung uh, Peluang pekerjaan, chemist ke apa ke, memang akan diperlukan Tapi tinggal lagi kita sendiri kena grab opportunity Kena apa yang nak buatkan kita lebih sikit daripada orang lain So contohlah hmm. kan there's a lot of graduate every day. Every day akan ada seorang uh, graduan baru. Tak kisahlah mana-mana bidang pun. So apa yang nak buatkan kita ni lain sikit daripada orang lain. So mungkin kita buat benda yang susah sikit. Contohlah macam benda yang macam uh, kita punya technical skills ke apa ke benda-benda yang macam tu. Macam dulu, uh -huh. uh, apa yang saya suka buat is eh, saya belajar dengan kakak-kakak uh, saya uh, ambil macam kita buat training lah untuk instrumen ni, instrumen tu. So so saya apa-apa saya akan minta sijil tau dengan uh, supplier ke dengan apa-apa ke sebab kita attend the course. Actually mm uh -huh. tu yang mahal sebenarnya sebab you you have, you belajar. have uh, uh, experience handling that machine which is maybe the company yang kita nak hiring tu menggunakan mesin yang kita pernah pernah mm, run pernah so guna you tu you have you add value lah on that so itu yang uh, saya nak cakap memang kira don't be a passive graduan lah don't be a passive graduan so mm. it's not like you tuju, just tuju. under undergrad you tak boleh buat macam-macam no so don't limit yourself lah uh, so kalau you undergrad macam And even though undergraduate pun you boleh belajar macam-macam. So bukan macam akak ala sampai undergraduate je ah uh, bukannya orang tu bagi kita run ke apa ke. It's okay. Mm -hmm. At least you have basic mm -hmm. macam mana nak run benda tu macam mana. Tengok akak-akak senior ke belajar. Mm. Hmm. Uh, yang point tu saya sangat setuju sebab uh, apa yang menyebabkan kita lebih adalah kita punya technical skill uh, Ini yeah. yang yang mahal sebenarnya sebab nak kata belajar semua orang belajar syllabus yang sama Semua orang yes. belajar uh, course yang sama cuma apa yang beza adalah kita punya technical skill atau skill-skill lain Additional skill uh, tak kisah kita macam contoh tadi um, dah pernah handle machine yang orang lain tak handle machine Aha. Okay kita ada komen dekat uh, Facebook daripada Cik Puan Nurul Jamilah Dia tanya uh, banyak tanggapan lepas uh, Banyak tanggapan lepas PhD susah nak dapat kerja So doktor ada any opinion about that? Silakan uh, Lepas PhD susah nak dapat kerja Uh, I have to agree lah. actually memang susah. <laughs> Sebab kita Okay macam ni eh. Uh, peluang pekerjaan yang ada Dia banyak yang cari lower lagi daripada qualification yang kita ada So mean we can offer more lah. Faham tak? So uh -huh. we can offer more actually But the thing is uh, we have to grab the opportunity macam so, kita kena belajar daripada slowly lah untuk grab perlu walaupun maksudnya contohlah kita ada PhD doesn't mean kita tak boleh jadi just a chemist we have to become mm -hmm. a uh, R&D researcher no betul, not like betul. that this is fundamental lah so maksudnya sebab uh, contohlah kan kita keluar as a PhD holder tapi betul juga kalau sometimes ada degree dia ada pengalaman dia dia mungkin tak ada pengetahuan yang macam kita ada tapi dia ada pengalaman yang kita tak ada. Hmm. So Setuju? kita kena belajar apa yang kita tak ada tu kita tambahkan. Ah uh, so kita belajar tak value. Tak, tak, tak. tambah tambah value yang yang orang okay. lain tak ada mungkin. Okay. So jangan memilihlah yeah. sebagai Man, sebagai seorang PhD holder jangan memilih untuk terus dapat high position. Okeylah saya nak cerita pasal dua dua benda ni lah contohlah okay uh, PhD dia memang buat research so contohlah dalam bidang chemistry so kita memang buat research if you want to go for academic line so uh, means lecturer ke apa ke so dia akan ada dua jenis penyelidik so sama ada awak mengajar dan buat research dapatkan grant daripada kerajaan dan buat research dan publish ataupun Uh, kita pergi dekat bidang industri Kita jadi a researcher Di dalam bidang industri So dia ada dua jenis uh, hmm. Types of researcher actually Academic researcher Or Ya uh, macam Industrial practitioner punya researcher hmm. So Paham Tak pernah tak kira so, macam Dua-dua uh, ma, Dia ada Dua-dua ada kelebihan masing-masing lah hmm. Senang cakap ke okay, uh, ni ni betul sebab selalu tanggapan orang bila PhD mesti jadi lecturer kalau ada PhD ada master mesti mesti rasa macam oh kena kena sambung sampai PhD untuk jadi lecturer sebenarnya boleh juga untuk pergi ke industri because you got a, a lot of knowledge lagi berbanding dengan degree hmm. uh, graduate semua Okay. Kita ada komen daripada, kita ada soalan daripada uh, Tuan Muhammad uh, A. Aziz. <laughs> Apa kelebihan bila ada PhD di tempat kerja sedia ada atau perlu cari kerja baru? Mungkin uh, kita dapat position tu dengan uh, degree. Lepas tu sambil tu kita huh? sambung PhD. So err uh, ada tak kelebihan sebagai seorang phd holder ataupun uh, macam better carilah position lain ataupun cari peluang lain dia depends contohlah kalau kita buat phd tu and then uh, project yang kita buat tu ada berkaitan dengan ada beneficial to the company so they can you they can pay you more lah faham so kalau macam uh, kita buat PhD untuk kita punya knowledge dekat kita but nothing to do with the company they won't pay you more than that lah they just pay you what you can give to to the company ah ha, so ah uh, dia depends on the company tu dia perlukan ke tak seorang tu untuk sambung kadang-kadang dia boleh bayar contoh macam ada setengah company, dia boleh bayar, kita dia boleh sponsor kita untuk sambung mm -hmm. belajar Tapi dia ada specific topik yang kita kena buat Sebab dia memang nak kepakaran tu mm -hmm. ha. So that, hmm -hmm. macam tu hmm -hmm. kita boleh demand our kepakaran lah ha. Tapi kalau kepakaran kita tidak diperlukan di company tu So macam dia, mempoi, dia pay you more lah Dia akan bayar mm -hmm. apa yang kita boleh bagi dekat dia, ha. so company memang akan So macam dia dia berbalik-balik kepada skill lah. Walaupun you ada degree ke, ada master ke, ada PhD ke, dia balik kepada your skill, your technical skill dan you punya experience, is it? Yes. Hmm. Dia okay. knowledge sama ada a uh, knowledge tu diperlukan ataupun skills diperlukan. Hmm. tu diperlukan. Tu semua so dalam sebenarnya Sebenarnya masih ada peluang lah PhD ni dekat industri ada Sebab ada. kita tak nak ada tanggapan yang kata PhD je jadi academician PhD je jadi lecturer PhD je uh, mesti kena mengajar dekat college-college kole uh, Tak sebenarnya masih boleh pergi ke industri Because uh, tak pengalaman Tak semua orang suka mengajar <laughs> yeah, Tak betul. semua orang suka mengajar Tak semua orang good at teaching So hmm. depends on people siapa Macam mana dia aha betul-betul sebab selalu ada tanggapan kata eh kenapa tak apply jadi lecturer kenapa tak apply jadi uh, tenaga pengajar kan kalau yang PhD ni okey so kita okay. ada soalan uh, daripada Puan Nurul Jamilah uh, professional certificate ya yeah. uh, professional certificate high degree atau degree with experience which one more did uh, most in manufacturing uh, mungkin doktor boleh uh, kalau boleh komen sikit mengenai isu uh, professional certificate higher degree atau degree dengan experience. Mana lagi yang uh, lebih diperlukan dekat dalam uh, industri sekarang? Okay. When you, you dah ada kerja, contohlah you dah ada kerja. Contohlah, I tak pasti uh, professional uh, certificate oh yang oh macam yeah. yang maksudkan ni. Contohlah eh, saya bagi contoh bukan chemistry lah mungkin safety officer Contohlah eh, safety officer. Okay, kita dah belajar uh, safety officer, as a safety officer. So, kita um, ambil lagi satu lagi khusus, kita, uh, ambil lagi satu professional certificate untuk kita add lagi, untuk naik lagi daripada yang sedia ada kita. Kita kena depend macam mana sekarang eh? Benda ni uh, tak boleh setiap tiga-tiga tu ada dia punya advantage sendiri tau So contoh kalau macam uh, In manufacturing Dia cakap in manufacturing kan So kalau in manufacturing betul. So contohlah What kind of manufacturing Kalau dia perlukan handling this Contohlah boiler ke apa-apa ke So kita Ooh. kena buat, kena ambil Satu uh, license Process. untuk handle mm. dia So it's worth it lah Kita kena sambung benda tu, so lepas ni we are the pic of we are person in charge yang in charge benda tu so ada kelebihan untuk kita so hmm. depends contohlah kalau kita sama master sekalipun not really kita boleh handle the jentera ha, contoh so kita tengok ha, the situation waktu tu macam mana and dia apa dia berbalik-balik pada bidang yang kita nak apa ha, yang macam mana ha, contoh macam mana susah-susah nak explain, <laughs> betul-betul saya setuju ha. dengan doktor sebab uh, bila kita dah tahu bidang apa kita nak, then kalau kita betul-betul do the study about the hmm. bidang itself, kita tahu apa yang lebih diperlukan uh, contoh yes. macam uh, engineer ke, uh, dia ada certificate-certificate yang lebih diperlukan yes. hmm, betul, dia tak semestinya okay I habis uh, degree, I have to further master. And then okay, after master, I have to further degree. Not necessarily to be like that. Okay, even though I'm a PhD holder, so I not necessarily be like that lah. Memang tak. Kalau benda tu, contohlah, dia tak perlukan dalam kerjaya kita. Kenapa you perlukan uh, sampai tinggi-tinggi macam tu? Okay boleh untuk your value knowledge, yes. But uh, if you think that one, uh, macam you tak, you tambah apa you sambung belajar tu diperlukan untuk you boleh develop yourself means uh you improve your set skills untuk your punya future dalam career you kita cerita pasal career, career sekarang uh -huh. so uh -huh. apa yang lebih penting dalam career you is it your master or phd uh -huh. or you have to get a Certificate lain uh, Another certificate, yes Betul-betul uh -huh. Okay, kita ada soalan daripada Cik Puan Azura Huda Sambung PhD kadang-kadang boleh jadi Satu perjalanan yang sukar Saya rasa ada typo kat situ, sukar so Apa apa yang memotivasikan Dr. Suri ketika sambung PhD Apa yang menyebabkan Dr. Suri ni um, Semangat sampai habis Hantar tesis uh, semua sekali lah Dekat PhD ni, silakan Okay. Saya punya perjalanan PhD sangat suka. I think kalau tanya semua orang pun, dia tak nak repeat dia orang punya PhD lah. Tapi ada beberapa orang yang hebat. Dia sambung, dia buat double PhD. Tapi itu sangat-sangat hebat lah. Sebab memang orang pun panggil physical hit damage, right? So memang, memang quite damage sikit lah. Sebab dia memang benda yang susah. So It's a challenge mm. for me sebab benda tu susah and tak semua orang buat. Waktu saya buat PhD dekat uh, UTM, hanya beberapa beberapa ratus uh, PhD uh, candidate waktu tu. Tapi bila saya keluar memang dah banyak PhD holder actually. Saya boleh katakan lambat lah habis uh, habis mm. PhD sebab saya start 2011 tapi saya habis betul-betul Uh, 2019 baru saya konvo, bulan 4 uh, Ada stuck sikit 2000 Saya dalam In first semester I have to change my My topic, topic? so mm -hmm. everything gone wow. Kena buang dalam tong sampah, kena bakar Nasibnya wow. so, Haa, uh, so Setiap orang perjalanan dia berbeza So memang saya start balik, start balik and then uh, bila saya terus dapat kerja ada buffer sikit lah waktu saya writing up ya saya memang what, bila kita dah kerja kan biasa ya, kita dah kerja mm. dah tak ada motivasi kurang motivasi sebab kita balik pun dah penat dia, dia dah kurang mood kurang tu mood nak sambung tak lah <laughs> mencabar betul-betul tapi Betul -betul. I think itu benda kira momen yang paling susah saya buat lah sebab kerja, balik kerja dah penat, pagi tu besok saya I have to like motivate myself, okay at least buat satu perenggan pun jadilah at least you do, daripada tak <laughs> buat langsung faham tak? sebab kalau kita uh -huh. dah tak buat langsung, memang dah lupa langsung tau uh, so memang kena buat, buat writing sampailah habis uh -huh. so, soalan uh. Uda tadi apa, dia apa yang <laughs> apa yang motivasi kan doktor? apa yang, kan, apa <laughs> yang, <laughs> yang menyebabkan? Uh, apa yang menyebabkan doktor uh, Mungkin dah jawab dah tadi Memang, memang termotivasi lah Memang kena push Wah. diri sendiri Untuk yes. kena motivasi. <laughs> Menjawab eh uh, Menjawab <laughs> Okay uh, So memang uh, Sebenarnya saya faham juga Apa yang doktor Suri cakap Sebab uh, Saya juga sambung master dulu Bila kita dah kerja Nak dapat momentum untuk kita buat writing tu Memang susah sebab yes. kita punya pemikiran bukan 100% on writing itself Ataupun bukan 100% pada study Kita kena mm. fikir juga pasal kita punya tugas hakiki kita uh, So kalau mm. siapa yang kata uh, buat uh, part time Buat separuh masa belajar tu memang selut lah Because sangat susah, <laughs> sangat susah. Saya so, lagi interest so, dengan orang yang dah kahwin Dah ada anak, sama belajar Sama belajar kan so, How betul. you manage your time Very well, quite impressive. <laughs> uh, ini jadi motivasi juga kepada mereka-mereka yang tengah sambung master ke PhD ke or even degree. Uh, terpaksa kita kena push diri kita untuk memotivasikan diri sendiri. Uh, okay, so soalan terakhir before kita end our session ni mungkin uh, Dr. Suri boleh bagi nasihat sebab sedikit kepada adik-adik yang masih dalam belajar di peringkat tak kisahlah peringkat matrik ke asasi ke degree ke um, master ke yang sedang struggle with their self, their own self macam mana nak study, macam mana nak buat writing tu mungkin uh, dan tengah stres nak masuk kerja ke mungkin boleh bagi nasihat sebesar sedikit berdasarkan pengalaman doktor, silakan um, uh, Kita punya audience mostly uh, kira lepasan SPM hmm. nak ke matrix kan ramah kan? Yes, yes, yes. Ha, betul. So hmm. kalau macam untuk adik-adik yang sedang memilih kos apa, apa semua. So saya nasihatkan untuk kita buat some, some of like test ke apa ke. Sebab kita sendiri tak semua orang tahu apa yang kita minat, so mungkin saya beruntung sebab saya tahu apa yang saya minat tapi setengah orang dia masih blur-blur lagi, dia tak tahu lagi apa benda yang dia nak, apa yang dia suka aku nak jadi apa besar nanti, aku tak tahu apa benda so I cannot picturize my future actually, so actually kalau nak ikutkan, sebenarnya we have to come up with a plan kalau mm. saya cakap kita kena ada plan 10 tahun akan datang melampau sangat tak? tapi sebenarnya <laughs> benda tu yang perlu kita buat sebab uh, saya pernah saya pernah belajar dengan satu kira saya inspired lah dengan Profesor Halimah Tun Hamdan which is my my professor dia memang wanita yang memenangi anugerah like Merdeka Award ke something memang dia seorang kalau boleh google Profesor Halimah Tun Hamdan so dia memang one of the thing yang dia pernah ajar dekat kelas dulu dia cakap As a scientist, as a orang sains, kita mesti think future. Saya, dia kata, daripada dulu, 10 tahun akan datang, saya memang dah tahu apa benda yang saya nak buat. So, mm, wow. balik, okay. Apa yang saya nak at 10 years, waktu tu saya tengah buat degree. So, uh -huh. saya rasa, apa yang kita nak dalam 10 years? Actually, memang saya, dulu memang ada plan. Memang daripada sekolah, memang saya ada plan. Apa ni, lepas ni. Memang saya tak tercapai akal nak sambung PhD pun. Sebenarnya, tak ada in my plan Yes, <laughs> tak ada. So memang saya nak sampai degree lepas tu saya ah uh, memang tak ada pun nak sama Belajar ke apa saya tak terfikir. Memang tak terfikir. Saya tahu nak kerja je waktu oh, tu. So bila fikir balik apa yang profiling mentor cakap tu actually memang start from now. Adik-adik sekarang ni you have to think forward. You memang dah kena fikir dah. Ah hmm, uh, so betapa. it's the right time for you to think about your future. Ah uh, your own Career macam mana, sekarang lah nak kena fikir. So hmm. it's not the time yang nak macam Baru nak main-main lah. <laughs> uh, <laughs> inilah betul. kita nak kena pilih course kita not too stress kalau kita tak dapat course apa yang kita nak, tak apa. So kalau, kalau tak dapat, kita go dengan apa peluang yang kita ada grab the opportunity, try your best on that. Sebab kita pun tak tahu apa yang akan develop bila kita go ambil course yang ada tu mungkin itu suit kat kita, kita tak tahu. Kita just tak mm -hmm. tahu. Okay. Uh, thank you so much doktor. Tengok ramai yang kata uh, so inspiring. Uh, Pak so, uh, Cik Puan Nasrawah Ahmad, uh, dia kata very inspiring. Thanks doktor. Uh, okay. Dan <laughs> Tuan Mo Azizi Mo Azizi cakap very inspiring Okay, So, terima kasih Dr. Suri atas perkongsian. Uh, dia kita memang nak sentuh pasal research yet, tapi I believe uh, Masih-masih pun terinspirasi dengan cara untuk motivasikan diri. <laughs> kan? Okay. So, dia banyak, tak, uh, dia banyak tanya pasal doktor sebenarnya. Daripada <laughs> ni. Ada adik-adik kita yang nak, nak ni jangan jangan stres eh. Adik-adik semua. <laughs> <laughs> ha. Kan terus macam mindset Alamak uh, ke sama PhD ke uh, Tak tak Ini kita cerita tadi uh, Sebab bid, uh, apa uh, Laluan Dr. Suri Memang dapat peluang Untuk sambung PhD Tapi tak ada masalah pun Maksudnya lepas degree Terus nak kerja pun Tak ada masalah Because uh, Masih ada position uh, Banyak sebenarnya Position-position uh, Sebagai seorang Graduan sains Dekat dalam industri Cuma Kita je sendiri Kena pandai Grab the opportunity uh, Macam Dr. Suri cakap lah kena pandai grab the opportunity. So, uh, tertarik tadi bila doktor cakap kena ada added value. Apa yang membezakan kita dengan graduan-graduan lain. So, jangan terus rasa macam stres kenapa aku tak dapat kerja lagi sedangkan kita tak ada extra effort pun untuk uh, tambah kita punya skill atau kita punya knowledge. Okay, ada komen daripada Tuan Syariman. Kak Masuri dulu matrik mana? Tadi kalau tak tengok dia pada awal dia dah tahu dia daripada asasi. Ah by the way, uh, uh, cari balik eh. Sama Um, yeah, jangan angkat sangatlah. kita samalah buat UTM marah tu. jangan jangan angkat sangatlah. Tuan cari mana? By the way, kita punya kawan sekolah juga. Okay, tadi um, pada yang baru tengok, uh, Dr. Suri daripada ASASI. Uh, dia bukannya Matrix. Cuma kita sharekan pengalaman because laluan dekat Matrix dengan ASASI, dia lebih kurang sama daripada tempoh sebab dia singkat. Uh, cuma beza dia macam saya cakap tadi. Okay, ASASI. matrix Ada point lebih lah sebab dia belajar lama sikit mm -hmm. and ada yang belajar banyak sikit daripada yes, asasi yes. yang saya belajar lah. Uh -huh. Sebab matrik dia masih lagi umum dan asasi dia dah spesifik. So either way boleh je mana-mana uh, kalau kita rasa tak dapat decide lagi mana boleh masuk matriks. Tapi kalau kita dah spesifik kita tahu nak apa masuk je asasi mana-mana uh, universiti. Okay. So, saya rasa itu sahaja untuk kita punya sesi live minggu ni. <laughs> Very entertaining. Macam gitu. Angkut makan, bakul sendiri kata internet ni. <laughs> Sebab um, saya sangat hati because uh, Dr. Suri kita, saya punya kawan baik sendiri daripada zaman sekolah. Uh, jadi, mana-mana Sesiapa saja yang tengah tonton live sekarang ni Kalau berminat nak jadi panel Dan nak share pengalaman korang Tak kisah kejayaan apa, kita buka Sebab uh, sekarang kita masuk era uh, Fasa untuk Explain apa-apa kejayaan Kepada audience kita Okay, so Dari tu, itu, itu saja. Terima kasih banyak-banyak Dr. Suri atas kesudian uh, Jadi, panel selamat kita selamat. <laughs> Okay, jumpa lagi Bye Bye. Okay.